kami menjadi saksi. Awak-awak, tamu naik lagi. Dah dulu memang ada sini mama. Tunggu naik. Kanak, sekali je. Senapah, eh? Senapah, eh? Senapah. Kita repeat dah hak dulu tu. Kita bayar balik dah hak dulu tu. Ha, tengok, tengok, tengok ni. Itu dia, Jo. Sini lah. Ada lagi sini tu. Mati motor, yo. Mati motor, yo. Mati motor, mati motor, mati motor. Hancur lah, ya. Aku mana dah lepas bosku. Ada. Ya, 1 2 5, 1 2 5. Mana pada? Aduh. Sudah kau kena spare lock. Laju ngak. Laju ngak eh. Lalu lalu. Oh, AC tu jadi. Nak sepanah. Nak naik ke nak tukang? Katok-katok. Boleh. Oh, dia tu. Dia keluar klik dia. Belah ni, belah ni. Lalu lalu. Patah. Ah, boleh pakai lagi. Lagi. Motor keroh ah. Dulu jahit. Untuk keroh kan? Oh, boleh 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 boleh. Masih ditakut biasa. Lagi dah acuh. Masih seperti biasa. Ha. Mana kru? Kru. Kru mampu lah. Boleh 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 boleh. Pendek. Gambar dah? Gambar lah, gambar.
Thank you.
Duduk kat endam. Pas kita tadi lah. Kat ni. Undur sikit. Pusing endam ni. Kereta mu tu. Ya. Lemah-lemah. Golek dah aku rasa. Mana ni letak kau ni? Tutup kau minyak ni, tutup kau minyak bagi lah. Dia jamin eh. Ha? Oh, oh. Letih. Bilah. Habis pinggan kau ini ni. Ha? Oh. Tengok ni lah. Kimi dah kau. Ha? Kimi dah kau.